Mesyuarat jawatan kuasa khas perangi denggi negeri Johor Khamis depan akan beri fokus kepada cadangan pengambilan vaksin denggi dan persediaan menghadapi musim tengkujuh. Ia susulan peningkatan 36.1% kes demam denggi pada minggu epidemiologi ke-43 berbanding tahun lalu. Penduduk tinggal di kawasan tumpuan kes denggi disarang mendapatkan vaksin di klinik swasta harga sekitar RM250. Mungkin ada orang mereka risaukan kesihatan mereka ataupun mereka risau kesihatan ahli keluarga mereka ataupun mungkin apa ni kawasan penginapan mereka ataupun kawasan mereka dalam apa ni hotspot mereka boleh pilih untuk menerima dan juga mereka ada pilihan supaya tidak menerima. Sehingga 29 Oktober lalu, sebanyak 11,822 kes demam denggi telah direkodkan sejak Januari.